kami semua. Ada skibidi di toilet di kampung durian runtuh. Kenapa lagi? Eh, cuba datang, cuba datang. Eh, masuk. Mari, mari, masuk. Eh, sang Fidi, cepat. Cikgu? Oh, cepat. Cikgu? Huh? Mana? Mana? Eh, jangan lah. Tunggu. Selamat pagi, cikgu. Selamat pagi, cikgu. Selamat pagi semua. Murid-murid. Cikgu nak bagi satu teka-teki. Siapa tahu jawapannya? Angkat tangan. Saya suka. Apa benda kecil-kecil jadi kawan? Bila besar, jadi lawan. Besar? Siapa nak jawab? Duduk. Eh, Cajit, jawablah. Kau kan pandai teka-teki. Cepat. Harimau. Wow. Ular? Lagi. Ha, cikgu. Saya. Ya, Upin? Api, cikgu. Api. Ha? Pandai, Upin. Ayah, ingatkan air. Oh, saya suka main api. Ha? Eh, mana boleh? Bahaya tu. Betul. Nenek aku kata, kalau main api nanti hangus. Terbakar. Betul tu. Bila ada kebakaran, kita mesti tahu. Pertama, apa perlu dibuat? Kedua, cara nak selamatkan diri. Jadi, hari ini, kita ada latihan kebakaran. Bila dengar je loceng bunyi, kering! Cikgu nak kamu semua... Lari, ada skibi di toilet. Ihsan, tinggalkan beg tu. Jangan lari. Jangan tolak-tolak. Nanti jatuh. 2, 3. Charji, tak payah bantun. Cepat beratur. Cikgu, mau telefon kameramen dulu. Kenapa, Upin? Tolong, bang kameramen. Sekolahku diserang skibidi toilet. Baiklah, Upin. Aku akan segera ke sana. Kenapa, Bang? TK Upin diserang skibidi toilet. Waduh, skibidi toilet masih berulah. Yaudah, kalau gitu kita akan ke TK Upin dan menghentikan skibidi toilet. Oke, bro. BTW, kita harus memanggil Titan Kameramen dan Titan Speakerman juga. Iya, agar skibidi toilet berhenti berulah lagi. Oke, dan dah jangan banyak cakap. Jom kita ke sana. Oke, Bang. Di sisi lain. Suara lu jelek bedah. Apa lu bilang? Latihan je. Mail, jangan main-main. Beratur. Baik, cikgu. Dah cepat. Jalan ke padang. Baik, cikgu. Jom. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Pingsan pula. Baru latihan. Helikopter! Tolong, ada skibi di toilet. Bobo bisa.
Salih, kenapa kelang kabut tu? Upin! Ipin! Dimakan skibidi di toilet! Hah? Cucu aku! Upin! Ipin! Semua orang ini akan menjadi skibidi toilet. Haha. Rasakan ini. Hahaha. Akhirnya. Dan bom toilet serang di tengah kamera mendetil star speaker man. Sini kalian angin. Oh tidak, Titan Kameramen dan Titan Speakerman pun kalah. Bagaimana ini? Sepertinya aku harus melawan dia. Rasakan ini. Kau pikir aku tidak melihatmu? Maju, maju, maju. Ya. Wui! Pukulan Rembo Gureng. Ha, biasa aja kok ini. Sama-sama Upin Ipin. Ya udah aku balik dulu ya. Oke, dadah Tok Ladang.